come in with his best friends. Ya, tengah ambil video lah, janganlah tarik-tarik seluar. Apa ni? Seluar ini merah. Oh, caught in camera, no worries. Itu lagi satu lah, abang dan Omar. Goofy. Goofy, dorong cepat. You say, you say. You look so good. Kalau mak makan, dah tak ada dah. Eh, dia lari je. Dah lah, cukup lah tu. Bagi lah orang lain peluang nak pergi dia makan. Weh, dia pergi mana tu? Sana dia. Mereka nak makan dia? Dah, jom. Jom. Okay, say goodbye, Min.